Okay, assalamualaikum dan hi guys, welcome to class Canva for Shopee. So untuk kali ini kita akan lihat bagaimana nak buat banner. Okay, so first kali buka apps Canva. Kemudian katakanlah kita nak buat shop decoration banner. So tekan plus, pergi ke custom size, kemudian type in 1200x600. Okay, tekan create new design. Okay, kita boleh gunakan template macam biasa, macam hari tu. Ha, ni. So first kali kita masukkan background colour ni. Kita boleh pilih colour apa kita nak. Katakanlah warna pink. Pilih. Okay. Kemudian nak masukkan gambar. Pergi dekat tambah. Kemudian tekan upload. Kemudian tekan effect. Dan remove background. Sama je macam hari tu. Okay, kali ni kita letak sampai sini lah. Kemudian masukkan teks. Masukkan teks. Dan tekan edit. Okay, pergi dekat font. Tukar font. Kemudian tukar font size. Macam tu. Okay, kemudian tambah lagi teks. Okay, teks kita cakap pasal apa. Tekan font size. Besarkan. Tukar font type. Kita nak guna heading. Kita positionkan dia. Tambah lagi apa teks kita. Sama juga font, kita boleh pilih apa font yang kita nak. Kalau retro ini cantik tak? Okay, besarkan. Kita kena bagi tahulah. Yang ni patutnya besar lagi. Yang ni boleh kecil kan? Sebab apa promosi kita? Yang tu yang kita nak highlight. Yang paling penting sekali adalah kita punya call to action. Shop now. Ambil ni. Okay, kemudian masukkan element rectangle ni. Kemudian kita saizkan lah. Masukkan element. Macam hari tu kita masukkan moss. Hari ni saya nak masukkan ketupat. Ketupat. Saya pilih ketupat. Macam ni lah, cantik. Kemudian transparency. Kita kaburkan dia. Lepas ni kita boleh duplicate banyak kali. Duplicate, kita sambungkan dia. Duplicate, kita sambungkan dia. Macam tu. Ada nampak macam efek kat belakang tu kan. Dekat bawah ni kita nak efek apa? Fireworks. Ambil fireworks ni. Okay, fireworks ni. Sama juga. Okay, pergi dekat transparency. Kemudian macam mana nak copy ni? Kita duplicate ni. Kita duplicate. Macam mana nak save? Tekan share. Tekan download. Kemudian tekan download. So itu saja. Okay, next saya nak tunjuk banner untuk ucapan raya. Tekan tambah. Kemudian bagi Instagram post. Ini mudah. Macam mana semua orang boleh buat banner cantik untuk raya. Pilih je dari sini. Okay, contohnya ambil ni. Okay, selamat hari raya. Masukkan kita punya. Masukkan kita punya logo ni. Kemudian kena masukkan nama kedai. Nama kedai kita adalah kedai ABC. Sama juga font tukar. Kalau nama Live Baby, letaklah Live Baby. Okay, kedai ABC. Macam tu. Okay, dah siap. Okay, alang-alang kita main dekat raya ni. So kita boleh tengok banyak lagi. Kalau dia rajin sikit, edit lah. Kemudian masukkan logo. Dah siap. Apa lagi? Pergi kat template. So ni. Ni pun cantik juga kan. Masukkan logo je. Logo. Macam tu. Nak tambah teks boleh. Can edit. Lepas tu font tukar. Okay, so dah siap. Okay, yang ketiga. Pergi kat template. Tekan edit. Masukkan kita punya logo. Dah siap. And last kali. Tekanlah ni. Nak simpan je. Okay. Masukkan kita punya logo. Okay. Okay. So dah siap. Tekan share. Tekan download. Save je semua. Tekan download. Okay, so kita buka kita punya foto. Kita tengok. Ni kita punya banner.
Okey, itu saja, cantik je. Dan ini kita punya banner untuk air raya tadi. Okey. So hopefully video kali ni dapat membantu anda untuk buat banner melalui apps, melalui mobile. Boleh je, tak ada masalah. Tak ada laptop pun tak ada masalah. Kita boleh menggunakan kita punya Canva juga. Okey. Semoga bertemu dalam video-video akan datang. Terima kasih.